Anwar Ibrahim harus bertaubat. Sebenarnya memang dah jangka pun akan kalah kerana mahkamah memang sejak daripada mula bicara pun dilihat berat sebelah lah sebab tidak membenarkan pihak peguam saya untuk mempertikaikan kenyataan Muhammad Fauzi kerana dalam keterangan sebelum ini empat mahkamah yang berlainan keterangan Fauzi bercanggah dengan keempat-empat tersebut lah. Saya selagi tak ada bukti yang kukuh. Mungkin orang cakap Papa Gomo tu saya tapi bukan saya. Sama macam Datuk Sri Anwar Ibrahim, muka macam saya tapi bukan saya. Saya bukan Papa Gomo. Macam saya cakap tadi, muka macam saya tapi bukan saya. So I think Datuk Sri Anwar Ibrahim pun, dia pun tahulah siapa dia, dan saya rasa dia pun sedar siapa dia. So saya sebenarnya pun membuka juga soalan kepada Datuk Sri Anwar Ibrahim tu, adakah beliau di dalam video tu, so kenapa tak mencari orang tu. Anwar Ibrahim harus bertaubat. Saya rasa tu lebih sesuai kot. Saya ambil daripada apa yang Kapal Singh telah ulas sebelum ni. Mahkamah cuma mengatakan, mahkamah tak mengesahkan apa-apa, cuma mengatakan bahawa plaintif telah berjaya membuktikan kes dan ganti rugi RM800,000 dan kos RM50,000. Itu sahaja. Alasan penghakiman dikata akan berikan pada tarikh yang lain. Alasan tak beri. Alasan akan diberikan bila kita rayu. Memang arahan saya adalah untuk merayu kepada Mahkamah Rayuan kerana kami memang tak puas dengan keputusan. Itu kami akan buat rayuan.